Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana bertemu lagi kita dalam uh, perlis online teaching. Jadi insya-Allah pada hari ini ya, ustaz iaitu Ustaz Fariza bin Abdul Razak akan uh, membicarakan ya, tentang uh, hukum mak lazim ya iaitu berkaitan dengan pendidikan Islam tingkatan 4 ajaran yang ketiga. Jadi sebelum itu marilah sama-sama kita membacakan doa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أغننا بالعلم، وزينا بالحلم، وأكرمنا بالتقوى، وجملنا بالعافية. يا رحمن يا رحيم. كم مهنك قدم؟ dengan segala kerendahan diri sebagai hamba-Mu. Engkau indahkanlah akhlak kami. Engkau perbaikilah pergaulan antara kami. Engkau jadikanlah kami umat Islam yang menjadi teladan yang baik antara sekalian manusia. Engkau peliharalah kami dari penyakit lemah, malas, berfikiran dangkal dan buruk budi pekerti. Ya Rahman, Ya Wadud, engkau baikilah keluarga kami, anak isteri kami, saudara mara kami, jiran tetangga kami dan seluruh mereka yang kami kasihi. Engkau jadikanlah kami umat yang mempunyai ketinggian akal dan budi, mempunyai minda yang unggul dalam menguruskan kehidupan ini dan menjadi teladan yang baik kepada manusia yang lain. Ya Allah, jadikanlah negeri Perlis ini sebagai negeri yang makmur, rakyatnya hebat, mantap, bermentaliti kelas pertama dalam tindakan, hidup bersih, Bersatu padu dan dilempahi berkat serta rahmat dari sisimu Engkau jauhkanlah kami dari bala dan kersakan Engkau tambahkanlah nikmatMu kepada kami Engkau berikanlah kepada kami kebahagiaan hidup Di dunia dan di hari akhirat Ya Mujibas Sa'ilin Permudahkanlah urusan kami dalam menimba ilmu pengetahuan Lapangkanlah dada dan terangkanlah hati kami untuk memahami isi pengajaran. Hiasilah diri kami dengan adab kesopanan. Muliakanlah kami dengan ketakwaan. Segarkanlah badan kami dengan kesihatan yang berpanjangan. Dan berkatilah hidup kami dengan keredaanmu. Allahumma inna na'udhu bika minal barasi wal jununi wal judham wa min sayyil asqam. Rabbana atina fid dunya hasanah. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين Baik, uh, Alhamdulillah setelah kita selesai membaca doa Jadi, uh, kamu tengok di layar okay, Kepada semua anak murid ustaz yang hadir pada pagi ini uh, Sila uh, uh, ambil kedatangan dulu ya Uh, boleh link terus ataupun uh, scan Kemudian ataupun terus kepada zoom kita Ambil dia punya link dia Untuk daftar kehadiran dulu ya yeah? uh, Kalau tak daftar nanti Guru kata kita tak datang kelas pula okay? Baik Ustaz bagi masa 2 minit Untuk kamu isikan kehadiran ini InsyaAllah sure. bring your A game Dunia pendidikan sudah berubah semuanya sudah berbeza kita tidak lagi boleh gunakan cara lama Snap telah merupakan satu game changer pengajaran dan pembelajaran akan jadi lebih menarik Tapak Perah Manipur, Kolej Yayasan Saad Melaka, Sekolah Menengah Sains TAPA dan sekolah-sekolah di negeri Perlis. Analisis penggunaan menunjukkan peningkatan dalam peratusan murid menghantar tugasan sebanyak 76%. Tinjauan kami juga mendapati 80% guru dan murid bersetuju bahawa proses pengurusan tugasan sekolah menjadi lebih mudah dengan SNAP. Mudahnya guna SNAP. Saya boleh bagi homework, Okay, semua dalam Snap je. Siap bagi rekod dan analisis. Mudah saya nak pantau tugasan murid. Teknikal support pun ada kalau saya perlukan bantuan. Based on my experience, Snap is the coolest app I've ever seen. We can play games while learning new things and even send our works with just a few clicks. In short, Snap makes my life easier. Kelebihan menggunakan Snap langganan percuma integrasi dengan Google Classroom, rekod dan analisis pencapaian, perincian gamifikasi, program ganjaran serta 50% pendapatan hasil iklan akan disalurkan kepada pihak sekolah. Anda berminat? Entry sedia membantu. Snap, bring your A-game. Baik, Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Sekali lagi Ustaz ucapkan salam Baik, jadi pada pagi ini InsyaAllah kita akan uh, terus untuk pembelajaran kita Baik, sebelum tu uh, Salam perkenalan daripada Ustaz uh, Ustaz uh, Ustaz Fariza bin Abdul Razak ya? Dan uh, sekarang bertugas di uh, sektor pengurusan sekolah Selaku penolong pengarah uh, sekolah menengah dan tiga tanam Jadi Alhamdulillah Ini pertama kali Ustaz dalam uh, online begini secara live dan kem kemungkinan besar uh, dan memangnya uh, pengajaran kita pada hari ini dirakam. Jadi boleh diulang-ulang tengok. Ya? Jadi uh, pertama sekali, Ustaz pertama kali jadi agak gemuruh sikit. Okay? Tapi Ustaz akan cuba sebaik mungkin untuk bersama-sama dengan kamu untuk kita faham ya, pelajaran kita pada hari ini. Ya, Ustaz ucapkan tahniah kepada anak-anak murid yang boleh masuk tepat pada waktunya pada ketika ini. Ya, Uh, jadi kita akan uh, mendapat ilmu yang bermanfaat insya-Allah. Baik sebelum tu ya semua anak murid ustaz ataupun semua guru-guru yang bersama-sama pada dalam uh, pot, apa perlis online teaching pada kali ini semua orang ustaz nak ada satu perasaan ingin tahu yang sangat kuat. Uh, kalau tajuk yang kita nak bincangkan ini adalah berkaitan dengan hukum tajwid ya yeah, iaitu hukum maklazim. lazim. Uh, jadi kita nak Okey, baik. Um, kita sambung kembali. Jadi kita semua orang ataupun uh, untuk berjaya kita mesti ada satu perasaan ingin tahu yang kuat. Okey, pagi ni Ustaz nak tunjuk eh, uh, uh, satu teknik lah. Satu silap mata bagaimana nak menimbulkan rasa perasaan ingin tahu tu. Ya, yeah? nak tengok? Okey, kita tengok. Kita try. Nah? Ustaz jangan buat ni. Uh, tapi kali ni insyaAllah kita cuba. Eh? Uh. Ini secara live. Eh? Uh. Okey. Okey eh. Okey, semua bilang sampai tiga. Ready ya? Eh? Okey, kita tengok sesuai. Bilang sampai tiga. Satu. Dua. Tiga. Okey. Baik ya. Eh? Ini live eh. Ah, bukan uh, trik komputer ya. Eh? Okey, baik. Sebenarnya. Apa Ustaz nak beritahu adalah. Ya. Eh? Okey, kena ada satu perasaan ingin tahu. Ah sekarang asal rasa nak tahu dah macam mana rahsia silap mata Ustaz buat tadi. Ya. Ha, Ustaz yakin mesti berdebar-debar kita nak tahu rahsia tu. Ya. Insya-Allah kalau berkesempatan Ustaz akan tunjukkan macam mana ha, silap mata ini dibuat. Jadi tujuan Ustaz ni semua apa dia? Supaya kamu boleh merasai perasaan ha, perasaan nak tahu tu. Ha, jadi sama juga dengan tajuk kita yang kita akan belajar pada hari ini. Ya. Baik. Ha, jadi tajuk kita pada hari ini adalah berkaitan dengan eh, uh, hukum tajwid iaitu hukum maklazim apa hukum maklazim eh? baik sebelum tu marilah kita tengok Okey, standard pembelajaran kita pada hari ini iaitu yeah, tak apalah kita perlahan-lahan supaya nanti mungkin ramai lagi rakan-rakan sempat masuk yang pertama menjelaskan maksud dan cara bacaan hukum maklazim berserta contoh yeah. yang kedua kita nak dapat menentu dan membaca ayat Quran yang mengandungi hukum maklazim dengan bacaan yang betul Ammat lazim ni di antara bacaan yang agak susah. Nah, dalam uh, surah Al-Fatihah ayat terakhir tu. Walad dholli. Nah, tu di antara ayat yang susah, ya. Ammat lin ni, ammat uh, lazim ni di antaranya itulah, ya. Nah, jadi kita akan belajar bacaan. Yang ketiga, mengamalkan hukum mat lazim dengan bacaan Al-Quran, ya, secara beradab dan istiqamah. Okey, baik. Apa yang kita harapkan daripada kejayaan kelas kita pada hari ini ya. Baik, yang pertama di akhir pembelajaran saya dapat apa? Yang pertama, menjelaskan maksud dan cara bacaan hukum tajwid mak lazim berserta dua contoh. Ah ha, maksudnya kita boleh baca bila orang tanya kita kita boleh baca ayat lazim tu macam mana bacaannya dan kita tahu apa maksudnya. Baik. Yang kedua menentukan tiga kalimah ayat Quran yang mengandungi mak lazim dengan betul. Maksudnya bila ada satu potongan ayat kita kenal, oh inilah mak lazim, ya. Baik, yang ketiga mengamalkan hukum mak lazim dalam bacaan Al-Quran secara beradab dan istiqamah. Dan insya-Allah mudah-mudahan inilah ya kriteria kejayaan yang kita harapkan selepas kita belajar pada pagi ini, ya. Baik, jadi ustaz harap semua dah bersedia untuk kita belajar. Ya. Okey. Kepada semua pelajar Okey, buka Muka surat 18 dan 19 Okey, ini paparan buku teks kamu Ya yeah? uh, Ustaz suka uh, Buka buku teks ni supaya kamu jelas Ya, yeah? uh, baik uh, Ustaz suka buka ni supaya kamu nampak jelas Maksudnya, rujukan utama kamu adalah buku teks Okey, baik Jadi, kita tengok Haa jadi ustaz dah tukar sikit aa, Bentuk dia macam ni Okey baik eh Okey dah sedia semua Ustaz Arab Kamu dapat bersedia dengan Dengan baik Okey bari perempuan Dengar baik-baik penjelasan ustaz insya Allah Kalau tak faham boleh masuk dalam chat kita Ya Okay, Okey baik Tak ada suara eh aa, tak apa nanti teknikal akan adjustkan insyaAllah Baik yang pertama Mari kita tengok Apa itu mak lazim Haa mak lazim ya Huruf mak ni Mak ni ada banyak Mak badan, Mak farak, mat apa lagi, mat asli, mat lid, ya, mat arik sukun. Oh banyak, Mak kewak, banyak sangat. Tapi hari ini kita nak belajar, kita nak belajar, nak belajar tentang mat lazim. Apa yang itu dikatakan mat lazim? Ya? Baik, yang pertama, tengok. Ha, dia ada cabang-cabang. Nanti Ustaz katakan satu persatu, insyaAllah. Baik. Yang pertama, kita buka. Ah, ha, apa itu mak lazim? Mak lazim, ingat. Ingat sampai bila-bila dia mesti huruf mat ya mat ni adalah bacaan panjang ya mat adalah bacaan panjang dan huruf mat ah ha, mat lazim maksudnya huruf mat ya huruf mat apa dia alif waw dan ya tanpa baris tanpa baris atas baris bawah baris depan tak ada waw tak ada huruf mat ni dia dalam keadaan tanpa berbaris ataupun ada baris sukun ha, ya baik huruf mat bertemu dengan huruf bertanda sulukun sukun selepas huruf mad tersebut. Secara wasal ataupun waqaf, cara sambung ataupun berhenti. Ya. Ha, itu maksudnya mad Mudah ingat. Huruf mad ya selepas huruf mad tu alif waw dan ya tu salah satulah ya bertemu dengan huruf selepasnya adalah huruf bertanda sukun. Itu mad lazim. Ha ni tajuk besar dia. Ya. ya? Okey, tengok. Ha. Kemudian mad lazim ni terbagi kepada dua. Ah, tengok. Ya. Oh, sebelum tu Ustaz lupa. Cara bacaan Mak lazim ni adalah enam harakat. Ya, enam harakat. Dia wajib boleh katakan sampai wajib lah baca enam harakat, ya. Ah, dan Mak ni, Mak lazim ni, okey tadi Ustaz kata Mak lazim ni huruf Mak bertemu dengan sukun kan. Ada huruf Mak lain yang huruf Mak bertemu dengan hamzah. Ah, dia sebab itu. Sebab itu Mak lazim ni kita mudah kenal huruf mat bertemu dengan huruf bertanda sukun selepasnya. Okey, baik. Mat lazim ni terbagi kepada dua. Ha, ya. Satu kalimi, satu lagi harfi. Ya, okey, baik. Mat lazim kalimi ni, ya, kalimi ni, maksudnya kalam. Ingat, kalimi adalah kalam ataupun kalimah. Kalimah apa dia dalam bahasa dalam bahasa kita, dalam bahasa Melayu? Apa kalimah? Kalimah ni macam kalimah suci ah ha, kan ya berujuk kepada bacaan-bacaan Al-Quran kan kalimah maksudnya perkataan maksudnya mat ni <coughs> huruf mat bertemu dengan sukun ya selepas selepas tu ada huruf sukun tu dalam satu kalimah dipanggil kalimi ha ingat itu cara dia dan yang kedua harfi maksudnya apa tanda huruf mat dengan huruf sukun bertemu dengan tu, bertemu tu dalam huruf. Ha, nanti kita bincang satu ya lebih detail. Jadi ustaz nak kamu bezakan apa itu mad lazim kalimi, mad lazim harfi. Ha kena jelas perbezaannya nah. Kalimi perkataan, harfi huruf. Ya. Ha okey baik. Baik kita tengok mad lazim kalimi dulu. Ha mad lazim kalimi terbagi kepada dua. Kalau kamu tengok mukhaffaf, musaqqal. Ya. Jadi ustaz nak terang sikit ah uh, muqaffaf ni apa musaqqal ni apa okey tengok kak ustaz ya yeah? muqaffaf senang nak kita nak sebut senang kan muqaffaf ringan tapi kalau musaqqal musaqqal berat musaqqal ah uh, mulut kita nak sebut pun berat jadi muqaffaf ni mudah nak faham ringan nak sebut senang nak baca musaqqal payah nak sebut payah nak baca dan susah sikit nak faham boleh beza. Ha, jadi, masalah kamu mungkin sekarang ni nak sebut mak lazim kalimi musaqqal. Mak lazim kalimi mukhaffaf. Ha, mungkin. Tapi itu latihan-latihan. Yang penting kamu faham pada hari ini dulu. Boleh? Okey, mari kita tengok. Mak lazim kalimi mukhaffaf dan musaqqal dulu. Sebelum kita masuk kepada mak lazim harfi. Okey, sedia. Okey, tengok. Ha, di paparan ni, mak lazim kalimi. Ya, iaitu huruf mak bertemu dengan huruf bertanda sukun dalam satu kalimah. Haa ni. Tengok. Yang pertama. Do. <coughs> Minta maaf ya. Kalau teknisya kalau daya air sikit eh, Ustaz tu pun nak sediakan air. Eh? Do. La. Ha, ya? ha, dia macam tu. Maksudnya huruf mat dengan ya? huruf bertanda sukun ada dalam satu kalimah. Sebab itu dipanggil mat lazim kalimah. Ha, ni semua ni dalam satu kalimah. Ada lima, ataupun ada enam ayat ni, enam kata ni dalam kalimah. Sebab itu dipanggil mat lazim. Kalimi bermaksud huruf mat dan huruf bertanda sukun berada dalam satu kalimat. Ya? Yeah? Okey, baik. Sekarang kita tengok apa perbezaan dia. Okey, kita tengok mat lazim kalimi mukhafah. Ready, ya? Yeah? Ha, tadi kita dah faham. Ya? Yeah? Kita dah faham bahawa mat lazim, huruf mat bertemu dengan huruf bertanda sukun. Tambah perkataan kalimi dalam satu perkataan. Sekarang, dia belah pula. Muqaffaf. Yang ringan. Yang mudah nak faham. Okey, mari kita tengok. Kita ambil pada makna dia. Supaya kita jelas, kita ikut makna dia. Tengok. Ya. Yeah. Apa makna dia? Ma'lazim Muqaffaf. Okey, yang pertama. Huruf mat. Mana huruf mat? Alif tu huruf mat. Ya. Yeah. Dalam masaf Osmani, dalam Quran sekarang, huruf mat, kalau mak lazim ni, ditanda dengan tanda pedang. Kalau Ustaz panggil tanda pedang di atas tu. Ya, itu tanda panjang. Macam pedang kan? Ha, itu tanda. Maksudnya kalau kamu nak kenal, kalau orang suruh cari, kamu cari tanda ni gini. Atas tanda tu mesti ada huruf mat di bawah dia. itu ha, prinsip asas dia. Ya. ya? Baik, kemudian. Bertemu dengan huruf bertanda sukun. Ha, mana huruf bertanda sukun? Kita klik tengok. Ah, ha, huruf apa tu? Huruf lam bertanda sukun. Ha, Okey. Apa? Bila mak lazim kalimi dalam satu kalimah komplit. Boleh faham tak? Ya? Yeah? Ah, okey. Apa kat sini? Ah, syarat lain. Ya? Yeah? Syarat lain dia tak ada tanda syadah. Ah, ni tambahan dalam buku teks kamu dia tulis tiada bersyadah. Maksudnya tak ada tanda syah, syadah. Kemudian tidak dibaca secara idgham. Maksudnya huruf lam tak masuk dalam hamzah tu. Ya? Yeah? Okey, jadi uh, cuba kamu tengok carta ni dan kamu cuba faham, ya. saya uh, ustaz berhenti seketika. Bring your A game. Dunia pendidikan sudah berubah. Semuanya sudah berbeza. Kita tidak lagi boleh gunakan cara lama. Snap telah merupakan satu game changer. Pengajaran dan pembelajaran akan jadi lebih menarik. Okey sekarang uh, kita dah bincang tentang mat lazim kalimi Mukhaffaf. Clear? Senang kan? Ya. Yeah? Uh, tambahan syarat dia tidak bersyaddah. Maksudnya jangan ada syaddah, sukun dia boleh letak tanda. Okey. Kemudian tidak dibaca secara idgham. Maksudnya lam tu tak masuk dalam Hamzah. Tengok ustaz baca. Ya. Yeah? Hamzah yang selepas lam bertanda sukun. Tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Al-ana. sekali lagi. Kita kira mana? Al-ana ha, Nampak? Lam tu tak masuk dalam Hamzah Dia macam terkasting ya? Tak ada ilham Okey Dan Yang specialnya Mak Lazim Kalimi ni Ingat sampai mati Okey apa dia? Ha, tengok dalam masa Osmani, ah okay, dah sebut tadi dan hukum mad lazim kalimi muqaffaf hanya terdapat di dua tempat saja dalam Quran. Dalam Suratul Yunus ayat 51 hingga 91. Satu ni saja contoh Eh? lazim kalimi mukhafaf. Ah ha, kalau dalam peperiksaan, dia keluar perkataan ni, mak lazim kalimi mukhafaf. Tak ada dah contoh lain. Ya? Ah, ha, jadi senang. Ya? Jadi ini dia katakan mak lazim kalimi mukhafaf. Senang untuk kita faham. Sekali lagi Ustaz sebut, contoh ni hanya ada dua tempat saja Dan satu contoh ni saja untuk mak lazim kalimi mukhafaf. Yang lainnya adalah mak lazim kalimi musakal. Ah, ha, tu banyak. Okey, jadi Ustaz ingat dah faham. Mat lazim. Apa maksud mat lazim? Huruf mat selepas huruf mat bertemu dengan huruf bertanda hamzah. Tak kira huruf apa. Ya. Dalam satu kalimah. Ya. Dan musaqal. Ya. Hanya untuk contoh ni sahaja. Yang ada. Mat lazim kalimi. Mukhafaf. Ha, mukhafaf bukan musaqal. Mukhafaf. Okey baik. InsyaAllah kita faham ya. Eh? Okey. Mari kita tengok sekarang ni. Mat lazim kalimi musaqal. Ya. Mat lazim kalimi musaqal. Baik. Sedia semua? Ya, minta maaf lah kalau ustaz laju sikit ya. Ha, bagi isyarat kat ustaz kalau ustaz laju sangat ya. Okay. InsyaAllah boleh tengok secara berulang. Baik, kita tengok seterusnya. Baik, sekarang. Mak kalimi musaqqal Ya. kalimi musaqqal Musaqqal ni apa dia? Macam ustaz kata tadi Tadi mukhafaf ringan. Satu tu ya contoh tadi ya. Mukhafaf. Sekarang musaqqal Yang banyak kita akan jumpa adalah musaqqal nah, tengok ustaz baca. Nak tengok kata musaqal tu berat. Musaqal ni bermaksud berat tengok. Auzubillah min syaitan rajim. Tusakuna. Ah tusaq pula. Sya sya ya. Tusakuna. Ah dia susah sikit kan. Tusakuna. Ah okey jadi macam mana mai kita tengok. Okey kita tengok pada makna dia balik ya. Okey yang pertama. Ya. Yang pertama huruf mat. Ha, mana huruf mat? Ha, alif kecil tu. Ya. Alif kecil tu adalah huruf huruf mat. Ha, ingat eh, diringkaskan dia tak buah alif naik atas sebab untuk mungkin menjimatkan ataupun itu cara penulisannya ya. Kemudian itu huruf mat. Okey, kemudian Okey, kemudian bertemu dengan huruf bertanda sukun. Ha, tapi kalau kamu tengok kat sini ada sukun. Ah ha, ini kata Musaqal ni dia perbincangan dia panjang sikit. Dia macam macam bukan susah ya tapi ustaz nak bezakan dengan mukhaffaf tadi dia agak panjang perbincangan dia sikit. Okey tapi tak apa nanti ada yang ringkas. Okey kita tengok. Tengok nah. Ah, bertanda sukun ni duk tang ni. Dekat qaf ni. Tapi sekarang qaf ni bertanda syaddah. Pelik kan? Tapi mak lazim mesti huruf mak bertemu dengan huruf bertanda sukun. Rupanya Ha, ini satu ilmu yang mungkin kamu dah tahu tapi kepada yang tak tahu saya nak terang. Apabila ada tanda sabdu ataupun ada tanda syadah sebenarnya ada dua huruf yang digabungkan. Huruf yang sama digabungkan. Cuba tengok. Ha. Rupanya sukun yang dimaksudkan adalah sukun pecahan dalam tu. Ne? Qaf bertanda sukun bertemu dengan qaf bertanda berbaris hadapan di situ. Ne? Kalau baris atas, baris atas lah. Akan jadi qaf bersyadah. Ha, nampak? Ustaz kamu faham. Yang dimaksudkan dengan huruf bertanda sukun ya, yeah, adalah apabila pecahan dia akan ada huruf qaf bertanda sukun. Ha, nampak? Ha, sebab itu kata perbincangan dia agak panjang ya, yeah, tapi ada cara ringkasnya sekejap lagi. Okey, kita tengok syarat yang lain. Syarat lain ya, yeah, mesti bersyaddah. Ha, cara nak kenal dia selepas tanda panjang ni ada syaddah huruf selepas tu. Ha ni Cara mudah nak ingat. Nanti kita buat perbandingan sikit. Dan dibaca secara idram. Apa maksud idram? Idram ni, huruf pertama masuk dalam huruf kedua. Ya? Huruf qaf mati, masuk dalam qaf bertanda, jadi qaf syadah. Tapi dalam Al-Quran dah diringkaskan. Dia tak buat macam tu Jadi, apa yang kita faham adalah berlaku idram di situ. Ya? Ha, jadi, ini adalah syarat yang yang seterusnya lah untuk mad kalimi musaqal. Ha, tapi dalam Quran dia dia ringkaskan jadi qaf bersyada. Ya. Ha, ini syarat lain dia mesti bersyada dan dibaca secara idgham untuk mad kalimi musaqal. Semua ini berlaku dalam satu kalimat. Sebab itu nama dia kalimi. Boleh? Okey, baik. Sekarang kita tengok. Ha, ini ha, ni perbandingan. Ni cara mudah nak kenal pasti. Tadi kita bicara tadi supaya kamu faham. Ustaz cerita macam mana huruf mat bertemu dengan huruf bertanda sukun. Ya? Huruf mat bertemu dengan macam mana idram dia macam mana. Okey sekarang ni cara mudah. Terdapat dalam buku teks kamu, dalam buku teks kamu kalau kamu tengok ya. Tengok. Mat lazim. Okey. Ini adalah mukhafaf. Ini adalah mat lazim. Musaqal. Mudah saja caranya. Iaitu huruf mat berjumpa dengan huruf bertanda sukun selepas dia, otomatik jadi mak lazim kalimu Dan hak ni wajib ingat sampai bila-bila. Sebab satu-satu ni lah contohnya mak lazim kalimu Ya? Yeah? Ah. Okey, kita tengok. Mesti nama harakat juga kan? Kemudian, ini pun sama. Mak lazim kalimu musakal. Cara mudahnya nak kenal? Selepas huruf mat, ada syaddah. Ada tanda sabdu ataupun syaddah dan diidramkan. Idram macam Ustaz cerita tadi lah. Dah dihumpunkan. Ha, tengok cara baca. Tengok, nah. Kita tengok perbezaan ni Ustaz baca, ya. Kita baca yang mak lazim kalimi mukhafaf dulu. Tanpa ada idram. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Al-A. Sekali lagi. Al-A-na. Ha, ya. Ya, Ustaz pun agak gemuruh juga nak baca ni eh di sini okey tadi sekali lagi al ana enam ah, eh aku okay, ustaz okey kita tengok yang mak Lathim ni ya yeah? kalimi musaqqal bismillahirrahmanirrahim yuhajuna ha ustaz sami kira ni payah juga ya eh? sekali lagi yuhajuna Ya? Ha, Ya? dia berat sikit nak sebut. Ha, yang ni ringan sikit. Okey? Ha, jadi, dia masukkan uh, gym tu. Ya? Gym dalam gym tu. Ada dalam bila kita pecah macam yang contoh yang Ustaz tunjuk sebelum ini. Jadi, mudah nak kenal. Eh? Nanti kalau keluar soalan, tengok tanda dia. Ya? Ha, kalau huruf mat, lepas huruf mat, ada huruf berbaris yang lain daripada ni, bukan dia mak lazim kalimi. Mak lazim kalimi, mesti lepas huruf mat, bertemu dengan huruf bertanda sukun ataupun syaddah. Ha, boleh faham? Jadi ustaz kira dah selesai untuk mad lazim kalimi, ya, yeah? mad lazim kalimi musaqqal dan muqaffaf. Okey? Muqaffaf yang ringan satu saja contohnya dan mad lazim kalimi musaqqal adalah yang berat dan banyak contoh yang ada. Ya, yeah? bertemu dengan huruf bersyaddah ingat tu eh. Okey, sekarang kita cuba. Ya, yeah, ni tak ada interaktif lagi ya. Eh? Cuma ustaz nak tengok kamu Cuma uh, ready ya. Eh? Okey. Okey, baik. Sekarang Ustaz baca sikit. As-sakhah. -so As-sakhah. -so Okey. Mak kalimi mukhaffaf ke? Mak kalimi musaqqal. Ah, ha, mak kita selidik. Okey, okay. sekarang set kepala eh. kalimi mukhaffaf ke? Mak lazim kalimi musaqqal. Okey, siap jawapan eh? Okey, kita semak satu-satu tengok. Mana huruf mad dia? Ada huruf MAK Okey. Huruf apa selepas tu? Huruf kha. Apa baris kha? Tanda bersyaddah. Agak-agak jawapan dia adalah mad lazim kalimi musaqqal. Okey, kita try lagi. Ya. Yeah. Okey. Mana huruf mad dia? Sedia? Okey, sekarang siap. Mad lazim kalimi muqaffaf ataupun mad lazim kalimi musaqqal. Okey, set dalam set dalam minda kita ni ya? jawapan apa agak-agak yang kita faham tadi ya. Okey, kita semak satu-satu. Huruf mad okey ada hurufnya huruf lam selepas itu apa tandanya? Sukun. Ya, jawapannya apa dia? Mesti dah jawab, dah boleh jawab. Kalau kalau tak faham juga, wallahu alamlah, ustaz pun tak tahulah kan ya. Ha, jawapannya Ya, mad lazim kalimi mukhaffaf. Pandai ada yang jawab tu ya, ustaz nampak okey. Terima kali ya, ustaz tak tahu nak tengok kat mana tu. Jadi ustaz nampak tu. Okey, ada jawapan. Bagus tak, ni ya. Ha? Okey. Seterusnya. Ha, okey. Inna anta. <tumohan> Inna anta. Ha, okey. Kita semak. Ha ni, mad lazim kalimi mukhaffaf ke? Mad lazim kalimi musaqqal. Ada siapa nak jawab? Ah cuba mesej sikit tengok ya. Okey kita semak. Huruf mat ada? Okey. Ada jawapan dah. Muqaffafan musaqqal. Okey, kita tengok. Huruf selepasnya huruf alif. Barisnya? Ah, barisnya baris atas. Ada jawapannya. Bukan, bukan muqaffaf, bukan musaqqal. Selesai. Ya, kalau ada juga musaqqal dengan muqaffaf maksudnya ada yang tak faham lagi tu ya. Ha, tapi tak apa ulang tengok insya-Allah ya. Baik yang terakhir. Okey kita semak. Ha ni mak lazim, mak lazim kalimi mukhaffaf kah? Ya. Mak lazim kalimi musaqqal. Mukhaffaf selesai dah memang bukan sebab satu contoh saja. Kena ingat segera tu. Ya. Had ni agak-agaknya kita tengok huruf mat ada ruqaf dan bertanda syadda. Sudah tentu, tentu jawapannya mak lazim kalimi musaqqal. Okey. Baik. Okey habis. Ustaz harap anak-anak murid Ustaz semua faham, ya. Uh, Okey, baik. <coughs> Untuk seterusnya. Sedia, ya? Okey, sekarang kita akan bincang lazim harfi pula. Okey, harap dah bersedia. Tinggal sekejap kalimi tu kita tengok pula harfi, ya. Okey. Tengok harfi. Apa dia yang dimaksudkan dengan harfi, ya? Huruf mat yang terdapat pada fawati huswar, ya bertemu dengan huruf bertanda sukun. Ha, nah, mari kita tengok satu. Ha, ini dia. Ya? Kenapa mak lazim harfi? Disebut harfi, tadi kalimi sebab perkataan. Sekarang huruf. Kalau kamu tengok yang ada di depan kamu ni, semua ini adalah fawatihus Apa fawatihus suar? Iaitu pembuka-pembuka surah. Huruf pembuka-pembuka surah. Bermaksud mak lazim kalimi harfi. Bukan kalimi. Mak lazim harfi. Ya? Ha. Ba' lazim harfi hanya merujuk kepada huruf-huruf yang berada di pembukaan surah dalam Al-Quran. Sebab itu dia panggil fawatihu Balik sebut banyak kali. Fawatihu suar, Ya? Supaya kita ingat istilah-istilah ni. Tak Ya? Tak Sampai kita, kita mati pun kita akan menggunakan istilah ni dan kita dapat manfaat dan ilmunya. Baik, ya? Nah? Maknanya, Wallahu'alam. Hamim. Ya? Ha, banyak. Okey dua ada lebih kurang 29 ya yeah? 29 surah yang bermula ataupun 29 huruf ni yang bermula di awal surah tapi ada yang berulang ya ah ha, tapi sikit sebanyak ustaz nak cerita nak tunjuk pada kamu bahawa inilah dipanggil harfi ma lazim harfi okey ini kita akan bincang macam mana kita tengok hukum ni ya yeah? baik kita tengok ya yeah? sekarang kita nak tengok ma lazim harfi muqaffaf ya yeah? Kena ingat istilah mak lazim apa tadi? Mak lazim apa? Huruf mat bertemu dengan huruf sukun yang bertanda sukun selepasnya. Baik. Kalau kita tengok secara logik, cuba tengok. Tengok balik. Huruf-huruf ni, nampak tak? Huruf mat dia duduk tak makna. Huruf mat tak nampak. Bertanda sukun pun kita tak nampak. Haa, ni perbicaraan ni, nak bincang ni lebih teliti sikit. Haa, jadi kamu tengok. Macam mana yang dikatakan, ya? Uh, huruf mat bertemu dengan sukun dalam huruf-huruf ni tanda sukun pun tak nampak huruf mat pun tak nampak contohnya dalam nun nun satu huruf mana huruf matnya kan ah uh, tanda mat tu ada mana tanda sukunnya ah uh, jadi kita akan bincangkan ni eh ya? baik sekarang kita tengok mat lazim harfi muqaffaf ah uh, yang ringan okey kita ambil dalam uh, surah satu surah surah sad ya okey kita baca sikit tengok bismillahirrahmanirrahim Sad Wal Qur'anil Hak Wal -qur -zik. Okay sekali lagi Sad Wal Qur'anil ha, Okay Baik kita tengok Yang pertama Yang pertama Kita tengok dulu Huruf mat yang terdapat pada Fawatihus ha, Ustaz tak sebut huruf mat lagi Sebab tak nampak huruf mat lagi Okay kita tengok dulu fawatir huswar mana fawatir huswar ha ni ha, mudah je nak kenal ni eh? ha cuma sebutan agak susah kan okey kemudian yang kedua ha huruf mat tak nampak lagi ustaz klik dulu rupanya pasangan nak ustaz tulis tu dalam ejaan maksudnya huruf mat dan tanda sukun berada dalam ejaan dia ha rupanya sampai ke ejaan tu kita kena pandai pecahkan dia dan kita boleh tengok di situ Ha, cuba tengok. Jadi Ustaz dah pecahkan sok ni. Barulah kita boleh tengok mana huruf matnya. Huruf mat. Ha, ejaan sok tu. Ya. Ha, baik. Kemudian mana huruf sukunnya. Mesti ada sukun. Ya huruf dah sukun dia. Ha, jadi. Komplik dah syarat dia. Mat lazim ni cukup. Okey. Mat lazim huruf mat. Ya, terdapat pada fawatihus suar bertemu dengan huruf sukun dalam huruf sebab itu dipanggil harfi baik. Clear tak? Ya? Ah uh, usaha kamu faham. Ya insya-Allah ya. Tak apa nanti ada yang ringkas sikit yang mudah untuk ini ni penjelasan secara detail supaya kamu faham macam mana timbulnya matlazim harfi mukhaffaf tu. Ya, lebih ringan. Sad. So ha, ringan kan? Uh, tak susah sangat nak faham. sod Okey, baik. Uh, tengok syarat daripada dia syarat lain tidak dibaca secara idgham. Sad tak masuk kat mana-mana. Sod pun tak masuk dalam dal, alif pun tak masuk dalam dal. Dia bacaan biasa saja. Ha ya tak ada idgham. Baik. Ha boleh faham tak tu? Okey baik seterusnya. Mari kita tengok mat lazim kalimi musaqqal pula Mukaffah ringan. Mat lazim harfi ya. Mat lazim harfi mukhaffaf, mat lazim harfi musaqqal. Ha kita tengok. Sekarang mat lazim harfi musaqal yang berat sikit. Berat nak baca, berat sikit nak faham. Ha, baik, baik kita tengok. Okey, baik. Tengok Bismillahirrahmanirrahim. Tengok Ustaz baca dulu. Alif lam mim. Ha, sekali lagi. Alif lam mim. Ah, ha. lam Lepas tu, dengung sikit. Mim. Uh, macam agak susah sikit nak baca, kan? Uh, lebih susah daripada yang tadi. Yang sod tadi. Kan? Uh, jadi, ini mukhafaf. Okey. Uh, yang tadi mukhafaf ni musakol. Yang berat sikit. Okey, kita tengok dulu. Huruf mat yang terdapat pada fawati huswar. Huruf mat tak nampak lagi. Ustaz kena klik ni dulu. Ah, uh, Alif lam. Uh, ni adalah fawati huswar. Okey. Kemudian. Oh, ejaan anda pun panjang sikit. Ya? Yeah? Alif lam mim. Ya? Yeah? Alif tengok ejaan alif alif lam Fa lam alif mim lam mim ya mim mim. Maksudnya kita kena buka ejaan dia dulu. Baru kita boleh tengok kat mana huruf marnya. Ya? Yeah? Ah, huruf alif tu huruf mat Ya? Yeah? Kemudian, mana huruf tanda sukun dia? Huruf mim. Ya, yeah, okey. Ya nah, cukup syarat malazim ya yeah? dan berlaku dalam huruf musaqon panjang sikit dia tambah sikit syaratnya iaitu idgham dibaca secara idgham macam mana baca idgham tu huruf mim bertanda sukun masuk dalam huruf mim yang satu lagi ya yeah? uh, boleh faham tak tu ha nah, itu yang dikatakan bacaan idgham okey baik alhamdulillah uh, macam mana mudah-mudahan insya-Allah kita boleh faham ya perbezaan eh mad lazim harfi musaqqal dengan mad lazim harfi mukhaffaf dan juga mad lazim kalimi ya ha jadi ustaz arab insyaallah dalam latihan nanti kita cuba tengok ya ha, sama ada kita dapat memahami dengan lebih baik ataupun tidak ya kalau tak faham insyaallah tengok video ustaz ni berulang-ulang kali insyaallah kita dapat manfaatnya insyaallah nah eh? baik sekarang kita tengok ha ni ustaz kembali balik pada hour uh, of uh, fawatihuswar. Acuba uh, tengoklah. Eh? Do ada 29 tapi sebenarnya yang berulang yang kamu nak kena kenal ya. Eh, hanya ada tuk, lebih kurang jadi 14 saja. Uh, dalam 14 ni, ni cara mudah. Ustaz nak bagi clue kat kamu cara mudah, cuba tengok. Yang mana mukhaffaf, yang mana musaqqal. Yang mana mad lazim harfi mukhaffaf dan mana mad lazim harfi musaqqal. Okey tengok. Ya. Yeah. Ah, ha, okey. Jadi senang. Ya. Kaedah kamu nak kenal, ya, sekejap lagi kita nak buat latihan. Kaedah kamu nak kenal mudah saja. Ya. Kenal yang musaqqal sudu. Kenal mat lazim harfi musaqqal, ya. Ha, cuba tengok. Mat lazim harfi musaqqal, cuba tengok. Ustaz baca satu contoh. Alif lam mim ra. Okey, yang pertama. Yang kedua ta si mim okey yang ketiga alif lam mim yang keempat alif lam mim sod kalau kamu perasan Hak Ma'lazim kalimi musaqqal ni yang berat ni semua ada alif lam. Alif lam, mim ra, alif lam mim, alif lam mim sad dan satu lagi ta sin mim. Ta sin mim ni sin dengan mim tu berlaku idgham. Empat ni saja ma'lazim harfi musaqqal. Yang lain pada tu semua ma'lazim kalimi mukhaffaf. Ah ha, ni kaedah mudah. Kalau tengok ingat alif lam, alif lam mana ada alif lam. Ha, cuma nak perangkap sikit ataupun nak trick sikit dekat to sin mim. Ya. Yeah? Uh, Okey. Jadi itulah uh, sikit kita, kata. Okey saya so contoh. Mari kita tengok. Mari kita, kita buat satu apa nama. soalan uh, soal sedikit lah. Ataupun kita buat satu soalan. Cuba tengok. Okey. Mak <tuk> lazim harfi. Yang mana satu? Ladallun ke? Ladalluna ke? Alif lam mim ke? Ya. Ataupun as -so ha, A, B, C. Yang mana satu? Nah, dah dapat jawapan. Okey. Jawapannya? Ya. Yeah. Mak lazim harfi ni adalah huruf H B tu. Alif lam mim. Okey. Tengok. Mak lazim harfi lagi. Yang mana satu? Mudah saja. Ya. Yeah. Ni kalimah. Ni kalimah. Harfi. Itu tak sod. Sod. Ya. Yeah. Kita tengok pula. Mak lazim harfi mana lagi? Ini kalimi. Ini kalimi. Kalimah. Ini Okay, Yasin, ya. Okay, baik. Jadi, okay, jadi Ustaz Aisyah, itu saja yang Ustaz nak bagi penerangan kepada kamu. Ya. Okay, dah bersedia? Sekarang kita akan buat sedikit ujian. Okay. Kita akan tengok uh, dalam menti, ya. Okay, baik. Tengok. Uh, soalan satu. Okay, sedia semua, ya. Lah? Okey. Kod dia 34701361. Okey. Tengok dalam zoom pun boleh. 34701361. Mat lazim kalimi. Ha mana satu? Mat lazim kalimi. Ha ni. Okey. Ha maksudnya mat lazim kalimi ni apa dia? Ha kalimi, kalimah. Ha. Okay, cuba tengok. Okay, boleh. Ambil kod ya. 3470-1361. Ha, boleh tolong respon tak? Okay. Okey, dua orang dah jawab. Okey. Okey, tiga jawab. Okey, alhamdulillah. Ya. Eh? Ah, ada enam orang ramai jawab maksudnya. Betul eh, jawapannya adalah D, ya. Yeah? Sebab yang ini semua huruf ah, dan ini adalah kalimi. Ya. Yeah? Ah, yeah? Dabah ya. Ah, kalimi, okey. Seterusnya kita tengok Soalan yang seterusnya. Okey. Hmm, okey. Okey, okay, sedia? Okey. Mat lazim bermaksud huruf mat. Okey, tengok. Tadi juga 34701361 juga. Okey, mat lazim bermaksud huruf mat bertemu huruf bertanda. Ha, mat lazim ni maksudnya. Okey. Mat lazim bermaksud huruf mat bertemu dengan huruf bertanda apa. Ha, Okey. Okey. Alhamdulillah. Okey, ramai yang jawab betul insya-Allah ya. Jawapannya sukun. Tahniah kepada yang menjawab. Okey. Kita tengok soalan yang apa yang mencabar pula. Okey. Okey, Dina. Okey. Okey, soalan yang kedua ni, yang kedua ni ada set dua juga. Jadi, kod dia lain sikit eh. Kena tukar kod dia. Okey. Okey mat lazim harfi mana satu mat lazim harfi okey ha ustaz tak tak mau buka lagi dia punya carta tu supaya nanti ha okey tengok mat lazim harfi mana a ke b ke atau c atau d senang sangat ya ha soalan pun senang-senang ni ya okey kod dia 70276744 Okay. Okay. Mak ladim harfi ya. Eh. Kena ingat. Mak ladim har harfi. Okey, lapan dan jawab. Okey. Sembilan. Okey. Okey. Okey, jawapannya B. Tahniah ya. Ah, cuma mungkin yang satu yang jawab itu mungkin ustaz ingat dia keliru dengan uh, sebab ustaz kata satu uh, sekali saja itu amat uh, lazim kalimi bukafaf tu kan ya uh, mungkin ataupun terselak tekan dekat nyakut ya <laughs> insyaallah tak apa nanti saya mau balik ya okey seterusnya so, okey kita tengok yang dua pula okey kod sama juga 7224 uh, 7 okey uh, okay? kod yang sama mad lazim kalimi mukhaffaf ah ha, mad lazim kalimi mukhaffaf okey okey mad yeah, lazim kalimi mukhaffaf Ya, jawapannya B ya. Eh? Okey, alhamdulillah. Uh, ramai respon tu bagus, tanya. Okey. Jadi masa aku suntukkan juga. Jadi ustaz tak boleh lama sangat. Okey, kita tengok pula yang ketiga. Ha, ni kod yang baru juga. Okey, kod yang baru. Okey. Ha, ni Mat Lazim Kalimi Musaqal. Kod dia 67045991 5991 Mat Lazim Kalimi Musaqal. Ha, yang berat. Okey. Okey. Hmm, okey tiga. Alhamdulillah. Okey, tepat jawapannya ya. Ya, iaitu al-haqqah. Ya, al-haqqah. Ya, itu jawapannya ya. Yang yang berat jawapannya A Tahniah. Okey. Kita tengok pula yang kedua ni, yang terakhir. Okey. Mat harfi musaqqal. Ha, harfi musaqqal. Kod yang sama yang tadi lah. 6704 5991. Okey. Boleh jawab. Ya, tepat sekali ya. Alhamdulillah, ramai yang dapat menjawab. Iaitu uh, 10. Ya, jawapannya Jawapannya adalah A ya. Alif Alif Lam Mim ha, Ya Mat Lazim harfi musaqal Kena dengan alif lam tu ya InsyaAllah Jadi Okey Sekarang ha, Tiba saat yang terakhir ni Okey Ustaz akan buat Kita akan buat kuizi Okey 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 sedia semua eh? Nah? Okey sekejap lagi, saya bagi dia punya ni. Okey. Okey kamu boleh buka uh, quizzes okey dan ambil dia punya kod a uh, nombor kod dia. Okey. Okay, kita pergi masa satu minit. Uh, okay, pakat-pakat masuk. Okey, Mama Aidil dah masuk. Okey. Kita tunggu sekejap. Dah tiga orang. Okey, jadi ustaz ulang lah. Sambil-sambil nak masuk tu, ustaz ulang. Okey. Mat lazim, ingat. Mat lazim kalimi. Yeah, Okey. Mat lazim ni huruf mat. Selepas huruf mat, mesti bertemu dengan huruf sukun ataupun syadah. Ataupun uh, bertemu dengan huruf sukun lah. Ya. Yeah. Tak nak syadah. Yeah. Sukun. Okey. Kalau kalimi, dalam kalimah. Kalau harfi, dalam huruf. Okey. Kemudian, mukhafaf, musaqol. Ya. Yeah, dia ada perbezaan ada sikit. Kalau mukhafaf, dia tak nak idram. Tapi kalau musaqol, dia ada idram. Yeah, Okey. Ha, jadi tu, tu basic-basic asas yang kita kena ingat. Dan yang paling penting ingat, lepas huruf mat ada huruf huruf yang bertanda sukun. Okey. Kan kita ada 19. Okey, kita boleh mulalah ya. Okey, jadi kalau yang kemudian tu boleh terus. Okey. Kita mula. Ustaz ingat kita akan mula sama-sama. Satu soalan satu soalan tak sila, ustaz ni. Okey. Okey, ni ustaz baru pertama kali handle soal online ni. Okey. Okey, kita start eh. Ready? Okey. Pakadim yang utama bertemu dengan robot hantu di bawah kawasan. 21 ya. Jawa dan kita. jawapan. Okey apa poin betul? Okey semua Jawapannya betul ya Okey Sukun jawapannya tepat sekali Tahniah Okey semua Alhamdulillah Okey Ni soalan ni mesti naik dalam perusahaan Yang salah satunya mesti naik ya Okey Seterusnya Ready ya <Susur> kita tengok siapa yang cepat paling cepat lagi. Harap jawapan betul lah ya. Okey, Izra sekarang mendahului ya kepantasannya. Alhamdulillah okey. Ah ha, ada seorang tersilap ya. Ha, satu harakat ya. Aduh ha, dia boleh dua harakat ya. Harakat ni apa dia? Ha, kalau dua harakat ah uh, a dua ya. Ha, kalau enam A uh, kan? Ah ha, enam tu boleh faham ya. Okey, Tania tak apa, yang cuba lagi. Okey, seterusnya. Ready. Ah, sort. apa soal apakah hukum mat di atas? Ya. Hmm, yeah. Okey, seorang yang tak sempat. Okey. Tengok. Okey. Wah, Shazlin sudah mendahului. Okey. Ya, yeah, 24 orang betul. Okey, yang yang silap tu cuba perhatikan betul-betul sort ya. Sort, satu huruf saja. Kalau ikut kaedah yang Ustaz bahagi tu, sort termasuk dalam ha, harfi muqaffaf, ya kan? Okay. Uh, selain daripada uh, ya, yang ada alif lam. Okay. Yang ada alif lam. Uh, itu di antaranya yang yang uh, dipanggil panggil musaqal. Okay. Nah, uh, jawapannya mak lazim harfi Bukhafaf Okay. Seterusnya, sedia. Okay. Okey, satu je keluar ustaz bagi ni, ya. Yeah. Mak lazim kalim apa nama? Dia ni ada satu contoh ya. Tak ada contoh lain dah. Satu ni lah contoh dalam Quran yang ada. Untuk hukum ni. Ha. Ah, silap nak sebut jawapan pula. Ya. Okey. Kita tengok siapa yang cepat ya. Okey, masih Chazlin. Oh. Ya, yeah, Okey. Okey, 21 betul. Okey, 7 sebut mak kalimi musaqqal. Ingat ya kena kena check balik maksudnya kena ah tu maksudnya al al ana ini adalah mat lazim ingat sampai bila-bila tulis kat dinding tu mat lazim kalimi Muqaffaf ni satu contoh ni saja ya okey tak apa yang silap tu tak apa teruskan cuba faham lagi lepas ni insyaallah ya okey soalan seterusnya Apakah hukuman di atas? Nah, ha. ingat tak eh? apa yang Ustaz beri clue tu? Grup sukun dengan syadah. Ha, clue dia tu, ingat. Ya. Yeah? Ha, sukun dengan syadah. Ha, dia bentuk apa? Huruf ka kalimi ni. Ha, tengok ya perkataan dia. Okey. Okey, masih Syazlin, Shafia. Ya, 21 betul. Alhamdulillah ya. Okey. Ha kita memang eh ya, kalau kalau kita tengok tu ya. Ada syaddah tu eh. Ya. Okey, baik. Seterusnya. Mari. Okey, tengok kita tengok pun mesti tahu dah data. Harfi ke Kalimi ni kita tengok ni. Mesti kita dah tahu dah. cuma ya mukaffaf ke musaqqal? Ha tu nak kena kena pandai. Kena clue yang ustaz bagi, ya. Yeah? Kalau musaqqal ni apa tanda dia? Kalau mukaffaf tu apa dia? Wah, okey, Shafiq asakan mendahului, macam lomba lari ya. Yeah? Okey, Tania ada yang agak tersilap juga, tak apa. Nanti perhati balik ya. Ah, ha, okey. Tengok apa syarat-syarat dia tu kita letakkan eh. ya. Okay? Tanya. Okey. Soalan seterusnya. Hmm, okey. Ha ni pun sama. Kalau tengok ni kita boleh tahu dah. Sama ada kalimi huruf ni cuba tengok. Kemudian kalau kalau kemudian tengok apa yang ada tanda dia yang menunjukkan dia tu muqaffaf ataupun musaqqal. Apa ha, perhati tengok. Okey, kita tengok. Okey, Syafiah Hana. Syafiah, Hana. Okey, Alhamdulillah lelaki. Cuba mendahului yang soalan lagi. Eh? Lah. Izhar. Cuba Izhar. Eh? Okey, ya, ya. jawapannya adalah Mak Lazim Harfi musakal. Sebab ada Alif Lam. Huruf kelihatan Harfi dan Alif Lam tu tanda yang berat. Musakal. Okey. Dan yang terakhir, tak silap Ustaz ni, yang terakhir. Oh ada lagi Okey kita tengok bentuk dia kita tahu dah kalimi Kalimikan harfi Ya yeah. Okey Ya yeah. ah, Kalau kita tahu Kalau kalimi apa dia Kalau harfi apa tanda dia Nak musakol ataupun muhafau Okey Ya yeah. ah, Ada ada tanda syadah selepas rukmat tu Ya yeah. Sudah pasti dia musak Musakol Kalimi musakol Oh hakim Ya yeah. Hakim, saya harap Hakim dapat meneruskan. <laughs> Okey, 26 orang betul. Alhamdulillah. Yang lain cuba, ya. ya Okey, tak apa. InsyaAllah. Okey. Yang seterusnya, yang terakhir, tu, Cik Ustaz ni. Oh, tak lagi. Lain satu lagi soalan. 10 soalan semua. Ha? Okay Okey, hari ni pun sama. Ha, nah, huruf, tengok. Kita boleh beza dia. Dan apakah tanda dia yang menyatakan dia mukhafaf ataupun musaqal? Oh, okay, Zaha. Itu dia orang lelaki mendahului. Ustaz ni minta maaf lah. Ustaz lelaki kan? <laughs> dia semangat orang lelaki boleh mendahului. Okay? Okay, jadi mak lazim harfi musaqah. Tengok alif lam. ya, yeah? Dia huruf harfi. Okay? Jadi dia uh, ada alif lam musaqqal tu okey. Alif lam tu ya melambangkan musaqqal. Okey seterusnya yang terakhir. Okey ini ustaz ambil contoh dalam buku teks kamu. Hukumat pada kalimah di atas ialah mat lazim kalimi musaqqal. Betul atau tidak? Ya. Yeah? Betul atau tidak? Okey. Okay. alhamdulillah wallahi aku minta maaf lah yeah. ya, pelajar berjumpa ustad lawak aja ya. Yeah. Siapa-siapa pun tak apa, tapi alhamdulillah. Ya, yeah, ramai yang jawab jawab dengan betul ya ia, iaitu mad lazim kalimi musaqqal. Okey. Jadi setakat itu dulu yang dapat kita bincang pada hari ini, okey. Baik dan terakhir sekali, okey. Jadi setakat itu dululah yang dapat Ustaz sampaikan pada pagi ini. Pada pagi ini insyaAllah dapat memberi manfaat kepada kamu semua. Okey. Dan yang terakhir sekali kita mari tengok kesimpulannya iaitu mudah-mudahan insyaAllah ya. Uh, kamu semua dapat ya. Dapat menjelaskan maksud dan bacaan ya. Kemudian menentukan tiga kalimah dalam Quran yang mengandungi maklumat yang betul. Kemudian kamu dapat mengamalkan dalam kehidupan kamu, dalam bacaan Al-Quran kamu, insyaAllah. Dan kalau nak betul-betul lagi ajak pada kawan-kawan yang lain, ajak pada adik, ajak pada mak dengan ayah. Insya-Allah kamu akan lebih ingat. Jadi ustaz ingat setakat itu dulu, ya. Siapa yang belum catat kehadiran boleh catat terus eh. Dan uh, setakat itu dulu daripada ustaz. Mohon maaf sekiranya ustaz bercakap terlalu laju ataupun tidak dapat memahamkan kamu. Insya-Allah mudah-mudahan eh uh, semua aduh, Allah mengampunkan dosa-dosa kita semua. Jadi setakat itu dulu daripada ustaz. Kita jumpa lagi pada lain masa. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.